5 doa penerang hati untuk anak. Sebagai ibu bapa, doa kita amat bermakna bagi anak-anak. Doa bukan saja memberi semangat, malah ia amat mustajab. Dan dalam sebuah hadis menyebutkan bahawa doa ibu ayah itu tiada hijabnya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, ada 3 doa yang diterima oleh Allah secara langsung, iaitu doa orang yang dianiaya, doa seorang musafir, dan doa orang tua terhadap anaknya. Hadis riwayat At-Tirmidzi, Ahmad dan Abu Daud. Meminta agar anak diterangkan hati bukan sekadar penting bagi mereka yang bakal menduduki pemeriksaan ujian, temu duga dan sebagainya. Namun dalam menjalani hari-hari biasa pun, kita sebagai ibu bapa amat digalakkan agar sentiasa mendoakan kebaikan untuk mereka. Dikongsikan pada hari ini 5 doa penerang hati untuk anak. Yang pertama, iaitu doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, yang berbunyi, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil, yang bermaksud, ya Allah, berilah kefahaman kepadanya dalam urusan agama dan ajarkannya takwil, yakni tafsir Al-Quran. Doa ini dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Abdullah ibnu Abbas. Dan menurut para ulama, berkat bacaan doa ini, Abdullah bin Abbas telah menjadi salah seorang tokoh yang paling alim tentang Al-Quran dan paling fasih dengan tafsirannya. Mudah-mudahan dengan mengamalkan doa yang pertama ini yang datang daripada Nabi, anak kita akan menjadi seorang yang memiliki hati yang terang. Doa yang kedua dari surah Toha ayat 1 hingga 5 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى صدق الله العظيم. Surah Taha ini sangat-sangat terkenal di kalangan ibu bapa. Karena ayat ini dikatakan menjadi pelembut dengan sebuah peristiwa yang di mana Sayyidina Umar Al-Khattab yang dahulunya amat menentang Islam. Namun suatu hari apabila mendapat berita adiknya memeluk Islam, Umar menjadi sangat marah lalu mencari adiknya. Namun sampai sahaja di rumah adiknya itu, dia mendengar adiknya sedang membaca Al-Quran. Lalu telah ditamparnya sehinggalah terbaring di atas tanah dan disuruhkan menyerah apa yang dibacanya itu. Maka selepas ia melihat bacaan tulisan yang dibaca oleh adiknya tersebut, maka Umar mula menghayati setiap bait-bait ayat surah Taha tadi 1 hingga 5 yang telah dituturkan oleh adiknya. Air mata Umar tumpah, tersentuh hatinya, dan beliau pun terus memeluk agama Islam pada hari itu juga di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa yang ketiga dari surah An-Nur ayat 35 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. الزجاجة كأنها كوكب ذري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
yang bermaksud Allah pemberi cahaya kepada langit dan bumi. Perumpamaan cahayanya seperti sebuah lubang yang tidak tembus, yang di dalamnya ada pelita besar. Pelita itu di dalam tabung kaca, dan tabung kaca itu bagaikan bintang yang berkilauan, yang dinyalakan dengan minyak dari pohon yang diberkati, yaitu pohon zaitun yang tumbuh di timur dan tidak pula di barat. Yang minyaknya sahaja hampir-hampir menerangi, walaupun tidak disentuh api. Cahaya di atas cahaya yang berlapis-lapis. Allah memberi petunjuk kepada cahayanya bagi orang yang Dia kehendaki, dan Allah membuat perumpamaan-perumpamaan bagi manusia, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Ayat ini sangat terkenal diamalkan sebagai ayat pelembut hati, pendinding diri, penerang hati dan sebagainya. Karena pada ayat ini Allah Azza wa Jalla akan membukakan pintu cahaya ke dalam hati seseorang, lalu orang itu akan mendapatkan kepahaman daripada Allah Azza wa Jalla. Dan doa yang keempat diambil daripada surah Al-Insyirah yang berbunyi, A'udzubillahi sami'al alimi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim. Salah satu doa yang ringkas dalam juz Amma ini adalah ayat yang diajukan kepada Nabi SAW untuk menghilangkan segala kesusahan yang dipikul baginda ketika berdakwah dan menyampaikan risalahnya. Dan dalam ayat ini diulang 2 kali bahawa sesungguhnya tiap kesukaran disertai dengan kemudahan. Mudah-mudahan dengan kita membaca ayat ini, maka anak kita sepayah apapun pembelajarannya, kita rasa sukar ia untuk memahami pemahaman agamanya ataupun pelajarannya, berdoa kepada Allah, amalkan ayat ini, insya-Allah akan membantu menerangkan hatinya. Dan yang terakhir dari surah Al-Anbiya ayat 79 yang berbunyi, A'udzubillahi sami'al alimi minasyaitanir rajim. فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ وَكُلًّا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ. Yang bermaksud, maka kami memberikan pengertian kepada Sulaiman tentang hukum yang lebih tepat, dan kepada masing-masing kami berikan hikmah dan ilmu, dan kami tundukkan gunung-gunung dan burung-burung, semua bertasbih bersama Daud, dan kamilah yang melakukannya. Ayat ini terdapat dalam kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman alaihissalam ketika kedua mereka sedang mencari jalan penyelesaian terhadap permasalahan yang berlaku dalam kalangan umatnya ketika itu. Lalu Allah memberikan mereka kefahaman, hikmah dan ilmu kepada Nabi Sulaiman untuk memutuskan hal tersebut secara adil dan saksama. Ayat ini juga menyebutkan kelebihan Nabi Daud, dan akhirnya dengan kamilah yang melakukannya bermaksud semua yang terjadi adalah datangnya dari Allah jua. Maka mohonlah kefahaman yang baik untuk anak kita, kerana Allah berkuasa memberikan ilmu dan hikmah kepada sesiapa sahaja dan pada bila-bila masa dengan cara yang tidak diketahui. Oleh kerana itu, jom kita amalkan selalu bacaan doa ini kepada anak kita. Kita bacakan di ubun kepalanya ketika anak-anak sedang tidur, atau ketika masa nak pergi sekolah, atau selitkan sekali doa ini buat mereka pada setiap kali lepas salat fardu. Sambil bermain, peluklah anak kita, lalu doakan untuk mereka. Dan doa ini juga tidak terhad pada doa yang 5 ini sahaja. Ibu ayah boleh mendoakan apa sahaja yang baik-baik untuk anak, walaupun dalam bahasa ibunda kita. Karena mudah-mudahan kita juga diberi kefahaman dan kelapangan hati dalam mendidik dan membesarkan anak-anak kita, insya-Allah. Mudah-mudahan jom kita amalkan.